dan saya akan guide you guys macam mana kita nak tukar, the process nak tukar roadtax kereta disebabkan roadtax kereta rosak atau hilang. Hi guys, hari ini saya ada satu misi yang sangat penting. Saya nak kena pergi ke UTC dekat Shah Alam sebab saya kena tukar roadtax. Bukan, roadtax saya tak mati lagi. Roadtax saya baru je renew bulan 5 last month. Cuma roadtax saya ni sekarang dia dah rosak disebabkan kepanasan yang melampau. Dia dah terkoyak, dia dah terkopek-kopek. So, misi saya hari ini adalah untuk menukar roadtax kereta kerana roadtax kereta saya sedang rosak. Dan saya juga nak berkongsi the process untuk tukar roadtax kereta tu. Sebab mula-mula saya ingat, macam mana ni? Boleh ke tukar? Boleh ke? So, saya kena buat research lah. Saya kena find out macam mana cara dia. So, dalam video ni, dalam vlog kali ni, you guys tak perlu susah-susah nak Google. Just watch this vlog. Dan saya akan guide you guys macam mana kita nak tukar, the process nak tukar roadtax kereta disebabkan roadtax kereta rosak atau hilang. Saya tak sure whether video ni akan upload dulu atau video pasal renote capture tu akan upload dulu. Masa saya ambil kereta renote capture tu, saya tinggal kereta saya dekat renote, tapi dia dekat open car park, panas, sejuk, hujan apa semua. Kereta saya terdedah kepada unsur-unsur alam yang sangat ganas. Bila saya masuk kereta, saya tengok, alamak, roadtax dah terkopek. Macam mana ni? So, saya terpaksa lah buat research. You guys tak perlulah buat research. Tengok video ni dan insyaAllah korang dah boleh buat. Alright? Okay guys, kita dah sampai Angry Mall. So before that, I nak minum air sikit. New norm. Put on your face mask. My wallet. Alright, then jom. Ni yang rosak ni. Sini si. Kali pertama saya ke UTC Shah Alam. Sekarang ni kalau semua dekat mall, you need to go through the main entrance sebab nanti nak kena check suhu, nak kena scan. So that's the new norm lah. Banjir UTC. Dia nak scan ni. Betul. Sini boleh scan. Jam 5. Dah. Abang untuk pengetahuan semua, JPJ di Angrid Mall is at third floor ya. Tapi disebabkan ni dah tutup-tutup sini, so saya a bit lost. Dulu kita naik tangga kot. Ui, naik tangga lah. Saya dah ambil nombor, tapi bila saya tanya officer kat situ, dia cakap saya kena tanggalkan roadtax yang rosak tu, buat satu salinan IC, IC form LKM, and then good to go. Ini nombor lambat lagi, 1073. Sekarang nombor 1027. So ada masa lagi dah nak ke kereta. Sepatutnya saya kena pusing ni. Saya kena pusing ni ke food court baru boleh turun. Turun eskalator. I think because of the new SOP kot. Dia ada pen lah, pen. Apalah, fill up kat sana je lah. So, ini roadtax yang rosak. Penat. Peluh dah ni, road kilat. Road kilat lah sebab dah botak. Patah balik ke UTC, fill up form, fotokopi IC, good to go. Next step nak cari kat mana nak fotokopi. Ada ke tempat nak fotokopi kat sini? Oh, dah lama eh tak vlog in the public area, public space. Kena scan lagi sekali. Kena tak payah kot. Sebab tadi dah masuk.
So kali ni dah tahu macam mana nak naik atas, nak naik guna escalator. Kena pusing dekat food court, pakai naik tangga. So kita naik escalator lah. Okay guys, mission tak accomplish sebenarnya. Sebab siapa cakap JPJ nak ambil dia orang? Okay, this is the story. So saya beratur lama tau. Nombor yang saya dapat dulu 1027. Nombor saya 1073. Lepas tu saya tak bawa roadtax, saya kena balik kereta ambil. Yelah, ambil roadtax yang rosak tu. Nak kena tunjuk dekat kaunter photostat IC. Kena bayar RM1 photostat IC. Lepas tu tunggu pun yang lama. Sampai turn saya dah silap nombor orang. Lepas tu orang tu cakap, "Cik, roadtax ni boleh guna lagi ni." Ha? Oh, ya ke? Cakap, "Aha, boleh guna lagi ni. Tak payahlah ni, tak payah buat baru lah. RM50 je, rugi je." Cakap, "Yang penting yang tulisan kat tengah tu je. Cik pergi laminate tu, so okey." So, saya pun pergi laminate, bayar RM2 dan settle. Dah, good as new dah. Tapi, it's okay. It's a lesson learned for me. Baiklah, kita belajar pada pengalaman. So if you guys face this kind of problem, roadtax yang rosak berkompet macam ni, tak perlu pergi JPG untuk buat roadtax baru. Just laminate roadtax lama tu, tampal balik guna plastik yang apa insurance bagi tu. Okay guys, rasanya itu sahaja perkongsian saya untuk vlog kali ini. Saya akan end my vlog here. Kesimpulannya, kalau roadtax anda macam terkoyak kopi macam tu, boleh digunakan lagi selagi kertas kat tengah dia tu boleh dibaca dengan jelas. Tu pegawai JPJ bagi tahu. Yang penting kertas yang kat tengah tu, yang plastik tu tak apa, kalau koyak pun tak apa. Okay, so hope you guys will benefit from this vlog. Jangan lupa untuk like, subscribe and ring the bell for my next vlog. Till then, bye.